Hello kesayangan Kak KM. Okay, hari ni kita nak buat daging masak kicap. So simple je. Kena ada daging, ada bawang putih, halia, ada daun sup sikit. Okay. So kita nak tumiskan dulu. So tumbuk sikit. Ah, asal pula ni. Senyap pula lagu aku ni. Tumiskan. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan halia. Okay. Benci betul lah. Apa masalah eh? Takkanlah sampai ke lutut pun cemburukan aku. Cukuplah manusia cemburu. Stres lah. Ini dah lah jiwa kita lagu-lagu macam ni. Okay, kita letak cili padi, asam keping satu. Okay, letak sos tiram sikit. Sikit je lah, agak-agak tiga sudu. Kicap. Alamak, habis ke? Allah, belajar. Kicap ABC. Minyak bijan sikit. Mumpul semua nak kena pergi market lah. Habis dah barang. Kacau. Jadi garam jangan main letak, main tabur je. Sebabnya kita punya kicap, kita punya tiram dah cukup masin. So rasa dulu, okay? Okay, masakkan dulu kicap-kicap kita. Sekejap lagi baru masukkan kita punya daun sup. Siap. I can't stop the tears. I'll